Kawan-kawan, tahu tak apa maksud huruf hijaiyah tuh? Huruf hijaiyah adalah diambil daripada perkataan bahasa Arab yang bermaksud huruf dalam Al-Quran. Atau biasa kita cakap, huruf Al-Quran. Mari kita sama-sama simak huruf-huruf Al-Quran berikut ini. Dengar baik-baik ya. Alif, Ba, Ta, Sa, Jim, Ha, Ho, Dal, Zal, Ro, Zai, Sin, Shin, Sod, Dod, To, Zo, Ain, Ghain, Fa, Kof, Kaf, Lam, Mim, Nun, Wow, Ha, Lam, Alif, Amzah, Ya.